Assalamualaikum and hi. My name is Muhammad Zikri bin Aman. My matrix number is 14DGO20F2007. So in this video, our group want to explain about subtopic in differentiation, which is maximum, minimum, and inflection point. So first, I want to introduce about application of differentiation. In Isaac Newton's day, one of the biggest problems was poor navigation at sea. Before calculus was developed, the stars were vital for navigation. Shipwrecks occurred because the ship was not where the captain drew it should be. There was not a good enough understanding of how the Earth, stars, and planet move with respect to each other. Calculus was developed to improve this understanding. Differentiation and integration can help us solve many types of real-world problems. We use the derivative to determine the maximum and minimum values of particular function. The derivatives are met in many engineering and science problems, especially when modeling the behavior of moving objects. Maximum, minimum, and inflection point. For a function y equal fx, a stationary point is a point on the function graph where the gradient of the function is 0. If the gradient of the function changes sign at the stationary point, then it is called a turning point, which can be a local maximum or local minimum. If the gradient of the function does not change sign at the stationary point, then it is a point of horizontal inflection. The derivative of the function y equal fx gives us the gradient of any point, so that if we know the derivative dy over dx, then we can locate the stationary point of the function y equal fx without even drawing a graph. Also, by evaluating dy over dx just before and just after each stationary point, we can find out if it is a local maximum, local minimum, or point of horizontal inflection. The second derivative can be used as any easier way of determining the nature of stationary points, whether they are maximum points, minimum points, or points of inflection. A stationary point on a curve occurs when dy over dx equals 0. Once you have established where there is a stationary point, the type of stationary point can be determined using the second derivation. There are 7 tips, guidelines for solving a maximum, minimum, and inflection point problems. Step 1. Differentiate the function given y equal fx. Step 2. Find the value of x when dy over dx equals 0. Step 3. Substitute the value of x in fx. Step 4. Write the coordinate xy of turning point. Step 5. Use the second derivative d square y over dx to find the maximum, minimum, or inflection point. Step 6. Write the coordinate xy of maximum, minimum, or inflection point. Step 7. Sketch the graph. Hari ini saya akan menerangkan tentang minimum point dalam topik 2, iaitu differentiation. Seperti mana yang anda lihat di slide saya, terdapat satu soalan iaitu determine the minimum point for the following equation. So dia bagi equation kat situ, y sama dengan 2x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2. So step yang pertama ialah kita kena differentiatekan dia. Macam mana nak differentiate? Guna keyword saya bagi, iaitu kuasa bawa ke depan, kuasa tolak 1. Okey, seperti mana kita tengok dekat slide saya ni, 2x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2. Okey, macam mana kita tengok saya differentiatekan dia. So 3 bawa ke depan, dia akan jadi 3 dalam kurungan 2x
tutup kurungan 3 tolak 1. Kuasa kan kena tolak 1 tadi. So yang belakang pun sama, dia akan jadi 2 tu bawa ke depan, dia akan jadi tolak 2 kurungan 3x tutup kurungan 2 tolak 1. So dia akan jadi 3 dalam kurungan 2x kuasa 2 tolak 2 dalam kurungan 3x sama dengan 6x kuasa 2 tolak 6x. Kemudian step yang kedua. Step kedua ni kita nak cari x. Okey, kita nak cari x. So dy dx sama dengan kosong. Okey. Kemudian gunakan kalkulator saintifik anda dan tekan equation ini. 6x kuasa 2 tolak 6x. So kita akan dapat x tambah kosong dan x tambah 1. Okey, kemudian step yang ketiga. Step ketiga ni nak cari apa? Step ketiga ni nak mencari koordinat y pula. Okey, so kita ambil balik nilai x pada step yang kedua tadi dan masukkan ke dalam equation yang diberi pada soalan, iaitu y sama dengan 2x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2. Okey, so kita mulakan dengan x tambah kosong dahulu. So masukkan kosong dalam equation tadi. So x1 kita masukkan kosong ke dalam equation. So dia akan jadi y sama dengan 2 dalam kurungan kosong kuasa 3 tolak 3 dalam kurungan kosong kuasa 2. So y akan sama dengan kosong. Yang kedua pula x sama dengan 1. So kita masukkan juga dalam persamaan tu, y sama dengan 2 darab 1 kuasa 3 tolak 3 darab 1 kuasa 2. So kita akan dapat y sama dengan negatif 1. Kemudian step yang keempat pula, kita akan dapatlah koordinat iaitu 0, 0 dan 1 negatif 1. Okay. Kemudian step yang kelima. Step kelima ni nak mencari sama ada titik yang kita nilai kita cari itu dalam minimum point, maximum point ataupun inflection point. Okey, so apa yang kita perlu buat, kita kena differentiate sekali lagi. Kita akan differentiate sekali lagi. So kita ambil nilai equation yang kita differentiate pada step yang pertama tadi. Kita akan dapat 6x kuasa 2 tolak 6x. So kita differentiatekan dia macam tadi juga, kuasa bawa ke depan, kuasa tolak 1. So kita akan dapat 12x tolak 6. So dah dapat tu, kita kena jadikan y sama dengan kosong dan buat je macam biasa, buat equation macam biasa, equation yang simple. So kosong sama dengan 12x tolak 6. 6 pindah ke depan. So 6 per dengan 12 sama dengan x. X sama dengan 1 per 2 ataupun 0.5. So x 0.5 lagi besar daripada kosong. So this is minimum point. Pada step ke-6 pula, kita perlu salin balik koordinat yang kita dapat sebentar tadi dan kita kena lakarkan graf. Okay, graf minimum point. So kita kena saya menggunakan Desmos. Anda pun boleh guna dekat Google, type je Desmos and dia akan keluar. Awak letak je equation yang pada soalan tu, y sama dengan 2x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2. Awak letak kat situ and dia akan keluarkan graf lah. Okay, thank you. Assalamualaikum, saya Muhammad Izzat. Saya akan membentangkan tentang maximum point. Pada soalan iaitu y sama dengan x kuasa 2 dalam kurungan 4 tolak 2x. Kita memudahkan jadi x kuasa 2 darab 4, x kuasa 2 darab negatif 2x. Jadi kita dapat y sama dengan 4 x kuasa 2 tolak dengan 2x kuasa 3. Jadi step 1 adalah
kita keluarkan dx dy sama dengan kita keluarkan dx dy sama dengan 4x kuasa 2 tolak 2x kuasa 3. Mana yang ada kuasa kita dapatkan dengan nombor di hadapan. 4 darab 2 dan kuasa kita tolakkan dengan 1. Lepas tu 2 darab 3 dan kuasa 3 tolak 1. Lepas tu kita akan dapat 8x kuasa 1 tolak dengan 6x kuasa 2. Step 2 adalah kita cari nilai x dia. 8x tolak dengan 6x kuasa 2. Kalau nak cari nilai x, kita hanya perlu tekan kalkulator saja, iaitu first kali kita tekan mode 3 kali, lepas tu EQN 1, lepas tu digi 2. Kemudian kita akan dapat x sama dengan 0, x sama dengan 4/3. Step ketiga adalah kita kena ambil soalan mula-mula dan gantikan x dengan nilai x yang kita dapat tadi. Kita ambil persamaan yang awal-awal, iaitu y sama dengan 4x kuasa 2 tolak dengan 2x kuasa 3. Yang pertama, kita gantikan x dengan 0, iaitu 4 dalam kurungan 0 kuasa 2 tolak dengan 2 dalam kurungan 0 kuasa 3. Kita akan dapat 0. Lepas tu kita buat satu lagi, tapi kita buat s digantikan dengan 4/3 pula. Jadi 4 dalam kurungan 4/3 tolak dengan 2 dalam kurungan 4/3 kuasa 3. Dan kita akan dapat 64/27. Jadi step 4 pula kita akan tukarkan kepada stationary point, iaitu 0/0 dan 4/3/64/27. Step kelima pula, mula-mula kita buat dy dx sama dengan 8x tolak 6x kuasa 2. Lepas tu kuasa 2 kita darabkan dengan nombor 6. Jadi 8x tolak dengan 6 dalam kurungan 2x. Kita akan dapat 12 tolak dengan 8 tolak 12x. Lepas tu kita akan ambil dua-dua stationary point yang kita dapat tadi, dan kita akan gunakan persamaan 8 tolak 12x untuk cari nilai maksimum dan nilai minimum. Kita guna 0/0 dulu. D kuasa 2y sama dengan ds kuasa 2 sama dengan 8 tolak 12x. Kita hanya gantikan x dengan 0. 8 tolak dengan 12 adalah kurungan 0. Jadi kita akan dapat 8. Jadi ia adalah minimum. Jadi kalau minimum point dia mesti positif. 8 positif, jadi ia adalah minimum point. Lepas tu kita tukar 64/27 dengan x pula. D kuasa 2y sama per dengan dx kuasa 2 sama dengan 8 tolak 12x. Jadi 8 tolak 12 dalam kurungan 4/3. Jadi kita akan dapat negatif 8, dan negatif 8 semestinya ia bawah 0, jadi ia negatif, jadi ia adalah maximum point sebab dia negatif lah. Jadi itulah. Jadi minimum pointnya adalah 0/0 dan maximum pointnya adalah 4/3 sama dengan 64/27. Jadi ini adalah hasil grafnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amsyafi. Saya akan menerangkan cara-cara untuk menjawab soalan inflection point. Okay. Contoh soalan 3x kuasa 5 tolak 30x kuasa 4. Kita kena buat dua kali differentiation. So dia akan menjadi, yang first differentiation dia akan jadi 15x kuasa 4 tolak 12 tolak 120x kuasa 3. Itu untuk first differentiation. Untuk second dia akan jadi 60x kuasa 3 tolak 360x kuasa 2. So kita akan jadikan dia dengan sama kosong. Tu kita akan
Okay, kita akan faktorkan menjadi 60x kuasa 2 kurungan x tolak 6 sama dengan kosong. Okay, 60x kuasa 2 tu kita akan mewakili jadi kosong. So kita masukkan kosong dalam kosong kat kurungan 6 tolak 6 sama dengan kosong. Lepas tu next tu kita masukkan 6 ke x. So dia akan jadi 60 buka kurungan 6 kuasa 2 darab kosong sama dengan kosong. So dia punya koordinat akan menjadi 6 60. Okay, next kita akan ambil equation yang 60 yang dah differentiation 2 kali. So dia dapat 60x kuasa 3 tolak 360x kuasa 2. So kita buat garisan, tengah-tengah kita letak kosong, belah kanan kita buat 6. Lepas tu kita buat equation baru. Bukan equation baru, kita kecilkan lah. Lepas tu dia akan menjadi 3x kuasa 5 tolak 30x kuasa 4. Okay, inflection point apabila x 6, kita masukkan nilai dekat nilai 6 tu kat x, yang equation 3x kuasa 5 tu. Itu kita kira dia akan dapat 6, koordinat dia dapat 6 negatif 15,552.